Labuan berpotensi besar untuk menjadi hub maritim serantau. Ia mengambil kira pembangunan industri maritim yang semakin rancak di wilayah itu selain lokasinya yang strategik di tengah-tengah Asia Tenggara. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata perkhidmatan pemindahan kargo dari kapal ke kapal STS yang baru diperkenal di had pelabuhan Labuan di Teluk Victoria bukti Labuan berpotensi menjadi hub maritim serantau. Ia berupaya meningkatkan tahap sosioekonomi penduduk tempatan. Untuk mewujudkan 6 plot untuk secara khas untuk diadakan STS, ya, mewujudkan aktiviti untuk menjalankan STS. Sebenarnya STS ni dia tidak berada di kawasan pelabuhan. Dia itu diadakan di satu kawasan yang jauh daripada pelabuhan, di tengah-tengah laut, yang mempunyai kedalaman laut yang cukup dan pada waktu yang sama melibatkan mothership and daughtership.